Selain daripada itu, antara projek dan program yang mendukung usaha memertabatkan syiar Islam di negeri ini adalah seperti berikut. Yang pertama, melaksanakan kerja-kerja pembinaan komplek Pejabat Agama Islam di Kuantan di Indah Mekota dengan peruntukan sebanyak RM4.5 juta. Kedua, melaksanakan pembinaan masjid baru iaitu Masjid Al-Falah Sungai Sab 2 Kuantan sebanyak RM3 juta. Ketiga, melaksanakan kerja-kerja penyelenggaraan bangunan surau, masjid dan makam diraja di bawah selian Jabatan Agama Islam Negeri Pahang sebanyak RM3.4 juta. Keempat, melaksanakan kerja-kerja pembinaan baru asrama perempuan 4 tingkat di Sekolah Menengah Agama Al-Ihsan Kuantan dan asrama lelaki 4 tingkat di Sekolah Menengah Agama Cenoh Maran dan kerja-kerja penyelenggaraan di beberapa sekolah agama negeri dengan peruntukan sebanyak RM1.6 juta. Kelima, melaksanakan kerja-kerja pembinaan dan menaik taraf komplek Mahkamah Syariah Temeluh dan pembangunan dan bangunan-bangunan di bawah Jabatan Kehakiman Syariah Negeri Pahang dengan peruntukan RM1 juta. Dan keenam, Kerajaan Negeri bersetuju untuk memperuntukkan sebanyak RM1.43 juta untuk bayaran bantuan makanan termasuk asrama di 4 buah sekolah menengah agama iaitu Sekolah Menengah Agama Darul Makmur Gancung di Pekan, Sekolah Menengah Agama Darul Naim Kuala Krau di Temeluh, Sekolah Menengah Agama Al-Asriah Hulu Cika di Jelantuk dan Sekolah Menengah Agama Al-Tafiqiyah Al-Asriah Benta di Lipis. Yang berhormat Datuk Seri Dato' Tua, sebelum ini Kerajaan Negeri tak bantu pun, tapi kali ini Kerajaan Negeri bantu untuk membutuhkan sebanyak 1.43 juta.